Pada 4 Mac 2021, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia telah mengadakan majlis pelancaran kit ramah dan penyampaian kerusi roda kepada pesakit hospital. Turut dilihat hadir iaitu Datuk Dr. Zulkifli bin Muhammad Al-Bakri selaku Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Majlis dilihat berlangsung dalam keadaan yang terkawal mengikut standard operating procedure yang telah ditetapkan. Untuk menandatangani mock-up kit ramah sebagai gimmick pelancaran, dipersilakan